بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد الحمد لله على كل حال وفي كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار Alhamdulillah kita panjat syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi ini Rabu 9 hari bulan Ramadhan 1442 bersamaan dengan 21 hari bulan 4 2021 kami di negeri Kelantan telah mendapat satu arahan yang sangat mengejutkan iaitu masjid mukim surau dan balai sah mungkin orang tak apa kena balai sah ni macam musalla lah surau musalla sama lagi boleh kurang ditutup bermakna tidak ada sebarang aktiviti kecuali masjid-masjid besar di bandar saja yang dibuka kita kata Allahul Musta'an Allah, Allah Ta'ala lah tempat kita minta pertolongan Namun begitu kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Maryam Tafsir surah Maryam kita teruskan Sebagaimana yang telah kita ajindakan bahawa pengajian kita terus Innama ashku bathi wa huzni ilallah Kita berdoa kepada Allah SWT supaya wabak penyakit kawi ini diangkatkan semalam angka positif di negeri Kelantan 429 pagi ini semua masjid mukim surau dan musalla ditutup Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Maryam surah Maryam surah yang ke-19 surah yang ke-19 juzuk yang ke-16 sambungan kita ayat 37 sambungan kita ayat 37 kita sambung sebagai penutup kepada perbincangan kita yang lepas tentang kisah Sayyidina Isa ibnu Maryam alaihi salam baik kita mula dengan bacaan ayat أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. اسمع بهم وابصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وانذرهم يوم الحسره اذ قضي الامر اذ قضي الامر وهم في غفله وهم لا يؤمنون انا نحن نرث الارض ومن عليها والينا يرجعون فاختلف الاحزاب من بينهم Kemudian setelah kita melalui perbincangan-perbincangan yang telah lalu panjang sudah kita bincang tentang Nabi Allah Isa alaihi salam bagaimana kelahirannya bagaimana keadaan keluarganya Ali Imran kemudian bagaimana ibunya mengandung dengan tidak melalui proses perkahwinan ini satu karamat bagi Maryam mukjizat bagi Nabi Isa maka semua perkara-perkara yang ajaib yang pelik itu dengan kelahiran Nabi Allah Isa AS, Nabi Isa pula boleh berkata-kata, boleh bercakap. Mula-mula dia bercakap dengan ibu dia selepas dilahirkan. Kemudian apabila dia balik ke kampung dia bercakap pula dengan keluarga dia dengan penentang ataupun orang-orang kampung yang terkejut dengan suasana yang berlaku. Apa jadi? Maka ayat ini Allah ceritakan kepada kita, fakhthalafal ahzab. Kemudian golongan-golongan dari kaumnya itu berselisihan sama-sama sendiri. Berapa kaum ada, berapa kumpulan ada Kita tengok, tengok nota di bawah ada Nota 9810 Ia ya ni Meskipun telah dijelaskan bahawa Nabi Isa AS Ialah hamba Allah dan pesuruhnya Dalam ayat yang lepas Isa sendiri telah mengiklankan Siapa dia Bagaimana pegangan dia Bagaimana ajaran dia tetapi kaum Yahudi Bani Israel Berselisihan mengenainya Sebahagian besar dari kaum Yahudi Enggan beriman kepadanya Serta menuduhnya sebagai anak zina Itu satu kumpulan Kumpulan yang pertama Tetap mengatakan Isa anak zina Hasyahu Kita kata jauh sekali Tuduhan yang sangat tersasar daripada kebenaran dan sebahagian lagi menjadi pengikutnya dan terkenal sebagai kaum Nasara ataupun Kristian tetapi mereka kaum Kristian itu beriman kepadanya secara sesat dan berpecah kepada beberapa golongan ada beberapa golongan puak dia ada yang men mensifatkannya sebagai Tuhan pakai dia bagi hak paling tinggi sekali dikatakan Isa sendiri itu Tuhan ada yang mensifatkannya sebagai anak Tuhan. Ada yang mensifatnya pula sebagai salah satu dari tiga Tuhan. Salih tu salah Kesemuanya itu kufur dan syirik belaka. Na'udzubillah. Semua apa dia itu kufur dan syirik semuanya. Dalam pada itu, ada segolongan pada zamannya yang menegaskan bahawa ia hanyalah hamba Allah dan Rasulnya, pesuruhnya, Golongan inilah yang benar-benar sesuai dengan i'tiqad Islam Maknanya yang berpegang dengan ajaran Islam yang betul Siapa dia? Golongan yang mengatakan Isa wa Rasuluh. Di sini kita dapat faham para jemaah sekalian Macam-macam lah kalau kita nak ambil popok Dalam kelompok, dalam Kristian sendiri pun ada tiga kumpulan Dalam Yahudi macam-macam Maka tuduhan-tuduhan yang jahat itu menyebabkan mereka sendiri berpecah belah di antara kumpulan itu maka Allah subhanahu wa ta'ala ceringatkan kepada kita tengok dalam ayat ini golongan-golongan dari kaumnya itu berselisihan sesama sendiri iaitulah Yahudi dan Nasara berselisih pada anggapan ataupun tanggapan mereka tentang Nabi Isa alaihi salam jadi Alhamdulillah Dalam diantara dua kumpulan yang gulu Dalam bahasa Arab dipanggil Al-Ifrat wa Tafrid Maknanya puak-puak yang yang melampau sangat Dia tuduh Isa sebagai anak yang tak baik Dan yang sebelah melampau belah Nasara pula Sampai taklih menjadikan Isa sebagai Tuhan Ataupun keluarga Tuhan Kita kata semua itu sesat Inilah manifestasi ayat yang kita baca yang kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla minta apa yang kita minta eh dinas siratal mustaqim tunjukkan kami jalan yang lurus ghairil maghdubi alaihim bukan kumpulan yang dimurkai oleh Allah siapa Yahudi sebab apa Yahudi ni kumpulan yang jahat kumpulan yang ses sesat dan mereka juga telah membuat tuduhan-tuduhan yang begitu jahat waladhalin dan kumpulan yang sesat siapa dia puak-puak yang mewakili kumpulan utama mereka iaitu golongan nasara yang banyak melakukan perbuatan yang tidak baik terhadap Nabi Isa mana melampau sangat sampai Isa itu sudah jadi sudah jadi tuhan kita kata wal maka kumpulan yang ketiga inilah yang disebut dengan nama qaulul haqq dalam ayat yang kita baca semalam ha iaitu lah dipanggil qaulul haqq maka zalika uh, tengok ayat 34 zalika isa bin maryam qaulal haqq alladhi fihi yamtarun demikianlah sifat-sifatnya itulah isa maknanya dalam ayat yang lepas kita dah bincang sembilan sifat nabi isa yang dia sendiri memperkenalkan diri dia ada sembilan sifat keterangan yang tersebut ialah keterangan yang sebenar-benarnya ha? qaulul haqq maknanya qaulul haqq annahu abdullah wa rasuluh perkataan yang benar, pandangan yang benar, pegangan yang benar, Nabi Isa siapa? Abdullahi wa rasuluhu. Iaitulah hamba Allah Azza wa Jalla dan dia sekaligus menjadi rasul utusan Allah Azza wa Jalla kepada Bani Israel, kepada kaumnya. Jadi alhamdulillah. Apabila datangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepatutnya semua kumpulan yang ada atas dunia ini ikut Rasulullah. Dia tak boleh lagi ikut Nabi Isa. Jadi siapa dia masih lagi berpegang dengan Nabi Isa atau berpegang dengan Nabi Musa AS dengan Taurah, maka kita mengatakan golongan itu golongan yang menyimpang daripada jalan yang benar. Golongan yang menyimpang daripada jalan yang hak, jalan yang benar. Jadi dua-dua kumpulan ataupun tiga kumpulan yang kita kata itu adalah semuanya kumpulan yang tidak betul. Jadi para jemaah sekalian, kita duduk atas landasan kita eh dinas mustaqim jalan yang benar maka apabila mereka berpecah mencari jalan yang tak jumpa nak cari kan maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terus diberi maklum diajar dengan ayat yang seterusnya di di hujung ayat kita ni Fawailun lil laziin kafaroo m mashhadiyom alaikum. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang kafir yang berselisihan itu dari apa yang, dis, yang disaksikan pada hari besar huru haranya. Jadi ayat ini Allah kata Fawailun, wail dengan makna al-halak wal azab was syidda kebinasaan azab dan kesusahan besar ada mengatakan wailun tu dengan makna wadin fi jahannam satu lembah dalam neraka jahannam neraka jahannam tu semua berat belaka tapi kumpulan ini lagi dahsyat duduk dalam satu lembah dalam neraka jahannam yang cukup dahsyat bagi siapa bagi orang kafir yang berselisihan itu Tengok ni para pelajar, para jemaah sekalian. Allah sebut fawailul lil ladzina kafaru. Dia tak sebut fawailul lahum. Celakalah bagi kumpulan fakhthalafal ahzab, kumpulan yang berselisihan. Sebab apa Allah Taala spesifikkan ayat ini kepada kumpulan kafir. Fawailul lil ladzina kafaru, maka neraka kecelakaan bagi puak-puak kafir yang beriktikad yang mempercayai mengatakan Nabi Isa dengan i'tiqad yang batil dan kumpulan kumpulan lain dari kumpulan kafir sebab apa dia kembali di ayat ini difokuskan di fawailul lil kafaru sepatutnya dalam bahasa Arab kalau dia sebut kumpulan dia kata fawailul lahum celaka bagi mereka La. sebab Allah nak keluarkan kumpulan yang ketiga qaulul haq kumpulan yang benar tadi ia mengatakan Isa abdullahi wa rasuluhu ini bahasa Al-Quran Para pelajar sekalian Itu dah dipanggil ilmu tadabur Al-Quran Kenapa Tuhan uh, tidak gunakan bahasa yang pendek Tapi mesti difokuskan di sini Kepada orang kafir Mana celaka bagi mereka Mim mashhadi yaumin azim Maka kecelakaanlah bagi orang-orang kafir yang berselisihan itu dari apa yang disaksikan pada hari huru-hara besar huru-hara Yaitulah pada hari kiamat. Ini uh, peringatan daripada Allah Azza wa Jalla kepada pengikut-pengikut Yahudi dan Nasara yang berkata sedemikian. Jadi hari-hari ini para pelajar sekalian kita tahulah bahawa perselisihan-perselisihan pendapat itu besar. dia punya keadaan juga banyak-banyak masalah tentang kumpulan yang menyebut nabi Isa terhadap nabi Isa alaihi salam kita mengatakan biarlah kumpulan itu yang yang bermasalah kita pula jangan tumpang mengambil masalah daripada mereka tumpang ambil masalah daripada mereka alhamdulillah kita orang yang berpegang dengan jalan yang benar kita kata akidah kita kepada nabi Isa alaihi salam sebagaimana yang telah diajar oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Jadi kita kata Alhamdulillah. <tuh> Baiklah para para jemaah sekalian. Baik. Ayat ni orang panggil pemutus. Penutup kepada perbincangan-perbincangan tentang Nabi Isa AS. Cuma ada orang tanya. Setelah Isa balik dibawa balik oleh ibunya ke kampung. Nabi Isa AS telah bercakap Dengan keluarga dia Telah maklumkan keluarga dia Kata di Kurtubi semalam Dia bercakap sekali tu je Lepas tu dia jadi baby semula Dan bagaimana keadaan dia selepas daripada itu Dalam kitab khasasul Quran Syekh Salah Mengatakan Wa Isa AS Ya kunu minal mabu'usina yawmal qiyamah dia akan dibangkit semula pada hari kiamat dan dia turun sebelum berlakunya kiamat turun dari langit ha cuma di antara waktu dia kanak-kanak sampai dia dibangkitkan oleh Allah azza wajalla ini termasuk dalam perkara al-maskutu anhu wa qad sakatal quran amma jara li maryam mana quran tak cerita lagi kepada kita setelah maryam balik ke kampung dia berdepan dengan tuduhan-tuduhan jahat kaum dia Kemudian Nabi Isa telah memberi jawapan sembilan sifat dia selepas dari itu sakat al-Quran, al-Quran pun tak sebut dah apa cerita. Jadi kalau kita nak korek lagi maka kita kena cari dalam cerita lain daripada Israiliyat. Jadi para jemaah sekalian oleh kerana Allah Taala pun tak nak tak sebut kepada kita bermakna uh, ada benda lain yang lebih besar iaitu tentang perjuangan Nabi Isa apa dakwah yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi kepada Bani Israel dan juga bagaimana Isa menjadi salah satu daripada tanda Mercu tanda besar Akan berlaku-berlakunya kiamat Maka kita mengatakan itu yang besar untuk kita Untuk kita apa? Untuk kita perbincangkan tentang Nabi Isa salam Dalam riwayat hadis apabila Nabi Isa turun dari langit Di antara agenda besar yang dia buat apa dia para jemaah sekalian? Iaitulah Kasr Salib dia akan patahkan semua salib. Nabi Isa arahkan salib-salib itu bukan aku itu. Aku masih hidup sekarang. Ya, apa, yang kamu salib, yang kamu palang itu apa benda? Benar. Maka ketika itu dipatahkan segala salib. Wayak tulul khanazir dan diarahkan dibunuh uh, khinzir babi. Maka dibawanya keadilan dan kembalinya tauhid kepada Allah Azza wa Jalla di atas muka dunia ini. Kita kata itulah uh, perjuangan Nabi Isa. Jadi hak mana yang di... Al-Quran tak sebut Biarlah kita tak sebut Tidak ada keperluan untuk kita mengorek-ngoreknya Daripada kisah-kisah Israeliat Sebab mu'jizat Al-Quran sudah cukup Untuk menyatakan kepada kita perkara yang berlaku Baik, semalam kita dah bincang tentang kelahiran Nabi Isa AS Nabi Isa lahir dekat dengan pokok kurma kan? Bukan dekat dengan pokok Christmas Cuma bila mari awal tahun Mari hujung tahun Masihi 25 hari bulan, awal tahun pula di, uh, di, dilakukan acara-acara Nabi Isa ni macam mana? Tuan-tuan tengok uh, Nabi uh, tentang menyambut awal tahun Tahun Masihi Tuan-tuan tahu, kena tahu tidak? Kita ni asyik dia sebut Tahun Masihi-Masihi Apa makna Tahun Masihi? Tahun kelahiran Nabi Isa Itu makna Masih, Al-Masih Isa bin Maryam Nabi Isa ni dikenal dengan nama Al-Masih Isa. Sebab apa nama Masih? Allah Taala beri makjizat kepada dia, tangan dia tu kalau ada orang sakit ke, orang penyakit kulit ke apa benda, buta dia sapu je sembuh. Itu makna Masih. Masah. yang seorang lagi ada juga nama dia Masih Ad-Dajjal. Jadi Masih tu ada dua. Yang mukmin yang beriman ya Nabi Isa. Yang jahat yang kufur Dajjal. Masih Dajjal. Sebab apa Masih Dajjal? sebab mata dia sebiji, sudah hilang sudah apa ni tak nampak dan dia boleh masahal ard dia boleh berjalan atas muka bumi pagi sini petang sini timur barat dia boleh pergi dan dia juga ada ada benda yang pelik yang dia bawa syurga neraka baik jadi penyambutan awal tahun kan al imam al suyuti yang meninggal tahun 911 dalam kitabnya Al-Amru Bilittiba' wa nahyu Anil arahan supaya ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan larangan daripada mereka-reka dalam agama di bawah tajuk bidah ah", sambutan tahun baru Masih. Nah kita ni tahun baru Masih pakak nyala api, main mercon, kan bunga api, apa cerita ni? Hmm. Kata Al-Imam Al Suyuti rahimahullah. Apa yang dilakukan oleh ramai orang pada musim sejuk ini dan mendakwa ia adalah hari kelahiran Nabi Isa maka apa yang dibuat pada malam-malam ini daripada perkara-perkara mungkar seperti menghidupkan api menyediakan makanan pembelian lilin dan selainnya maka sesungguhnya mengambil hari-hari kelahiran sebagai perayaan ia adalah agama nasrani ataupun kristian yang mereka ciptakan perkara tersebut tiada nas dalam agama Islam sambutan hari lahir ini tidak pernah disebut pada zaman salaf terdahulu bahkan asalnya diambil daripada agama Nasrani ditambah pula dengan sebab-sebab semula jadi iaitulah pada musim sejuk maka bersempena itu dinyalakan api kita ini pakai nyala lili nyala nyala segala benda nah pakai topi merah lah macam-macam benda kita kata itu semua khurafat jangan diikut patut orang Islam tidak melahir tidak meraihkan malam-malam yang seperti itu kerana itu perbuatan orang kafir dulu kalau malam sambut tahun-tahun baru ni kak melompat-lompat lah sekalinya ketua sekalinya pengikut kan pesta-pesta macam-macam maksiat yang berlaku hari ini ada sebahagian orang yang pergi modify pulak. oh kami tak sambut macam mereka tapi kami sambut dengan cara kita kita kata patutnya sepi kan malam tahun baru itu walaupun kita sambut dengan gaya kita tapi masih lagi menghidupkan malam yang dihidupkan oleh puak-puak Nasara puak-puak Kristian -puak untuk membesarkan kepahaman mereka kita maka Nabi Isa tidak dilahirkan di bawah pokok Krismas Nabi Isa dilahirkan di bawah pokok kurma dalam suasana yang penuh keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Baik para jemaah sekalian itu di antara fatwa Imam Suyuti yang berkaitan dengan tajuk kita ini untuk kita sampaikan kepada masyarakat supaya kita sedar bahawa banyak perbuatan kita ini lebih kepada meniru-niru apa yang telah dibuat oleh orang kafir. Baiklah para jemaah sekalian dalam surah uh, dalam surah Az-Zukhruf ayat 63 hingga 65 Allah ceritakan tentang Nabi Isa. Walamma ja'a Isa bil bayyinat apabila Nabi Isa sudah bawa keterangan yang nyata kepada kaum dia. Qala qad ji'tukum bil hikmati aku sudah bawa kepada kamu hikmah kenabian wali ubayyin wali ubayyin lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi aku akan jelaskan apa yang kamu berselisihan tentang aku Yahudi kata macam ni, Nasara kata macam ni, maka Nabi Isa kata fattaqullaha wa atiun, nalah kamu takut Allah Taala dan taat berAllah. Innallahu huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratun mustaqim. Tuhan aku dan Tuhan kamu Allah. Nalah kamu sembah Allah. Inilah jalan aku yang lurus, maka dalam ayat 65 Allah gambarkan apabila Nabi Isa telah mengisytiharkan pegangan dia Nabi ijtihar telah mengijtiharkan dakwah dia apa dia? Fakhtalafal ahzabu min bainihim. Masih lagi mereka berselisih pandangan tak mau dengar kata Nabi Isa. Fawailul ladzina zalamu min alim. Celakalah bagi kumpulan-kumpulan yang berselisih itu yang zalim diri mereka dengan tuduhan-tuduhan yang pelik bagi mereka azab yang yang pada hari yang cukup uh, pedih, cukup menyakitkan. Jadi para jemaah sekalian, Nabi Isa sudah istihar dia punya pegangan. Nabi Isa telah menyatakan siapa dia. Tapi itulah pengikut-pengikut hawa nafsu ni, mereka masih lagi tidak mau undur ke belakang. Tak mau tarik balik dakwaan-dakwaan yang buruk itu. Maka kita sebagai umat Islam jangan ikut perangai popok Yahudi dan Nasara ini. Apabila kita salah, pegangan kita tersilap ataupun amalan kita menyimpang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila dimaklumkan apabila diajar tentang sunnah kita yutan balik lah kita undur balik ke belakang kita mengatakan oh saya tersilap jangan pula nak berkerah lengan fakhtalaf ahzab masih lagi nak mengikut cara ahzab masih lagi nak mengikut cara orang ini tak mau undur ke belakang walaupun Nabi Isa SAW sendiri ia menyatakan pegangan dia jadi jelas dalam surah Tuz Zuhruf ayat 63 hingga 65 iaitulah apa yang berlaku fakhtalaf ahzab masih lagi berselisih pandangan. Baiklah kita pergi kepada ayat 38. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Sungguh jelas pendengaran dan penglihatan mereka yang kafir itu semasa mereka datang menghadap kami pada hari akhirat. Apa nak buat tuan-tuan? Bila sampai di akhirat barulah nampak dia punya jelas. Oh. Pegangan kami terhadap Isa dulu salah. Yahudi kata, apa tuduhan kami terhadap Isa dulu salah? Orang ni berkata, silap kita, silap kita. Tapi waktu tu, la fa'un nadam pada hari yang tidak bermanfaat sebarang bentuk penyesalan. Sebarang bentuk penyesalan tidak bermanfaat. Yang yang bermanfaatnya apa dia? Iaitulah apa yang memberi faedah kepada kita. Nak beri faedah apa? kita sudah lari daripada landasan yang telah disebut oleh Allah azza wajalla Allahu akbar mana pada hari kapi? pada hari kiamat jelaslah kepada semua orang kafir sedangkan atas dunia dulu mereka tak nampak mereka tak hirau mereka tak mau ikut apa yang yang telah diajar oleh Allah azza wajalla keadaan mereka ini Allah gambarkan kepada kita dalam surah as-sajdah tuan tanda surah As-Sajdah ayat 12. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absharna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kalau kamu tengok kamu lihat puak-puak yang mujrim, puak-puak penjahat, jahat itu dari sudut akidah. Ataupun jahat sungguh dari sudut perangainya, mereka akan tunduk kepala mereka di sisi Allah. Dan mereka minta Rabbana, Absarna, Wasami'na, kami dah tengok, kami dah dengar, Farji'na na'mal salihan, Anta balik kami ke dunia, kami nak jadi orang baik. Inna muqinun, kami sudah yakin. Kita kata buat apa yakin pada masa itu, tuan-tuan dan puan-puan kita nak yakin sekarang nak yakin learning sebelum apa-apa terjadi kita kena yakin sebelum perkara ini apa ni sampai ke akhirat dah tak ada bukan sampai akhirat lagi sudah mati pun sudah tidak sudah tidak di tidak dipedulikan lagi permohonan tersebut baik Allah kata apa? Lakini zalimun al-yawma fi dalalim mubin. Lakini zalimun al-yawma fi dalalim mubin. Tetapi orang-orang yang zalim. Zalim di sini kita kena ingat dari sudut akidahnya dengan perbuatan kufur. Zalim juga dengan perbuatan maksiat. Zalim juga dengan melakukan segala kemungkaran. Itu dipanggil zalim pada masa di dunia ini berada dalam kesesatan yang nyata di akhirat nanti mereka tahu dah mereka ada sesat tengok ayat tengok nota 811 yakni semasa mereka hidup di dunia bersikap pekak dan buta tidak mahu mendengar perintah-perintah Allah Azza wa Jalla dan tidak mahu melihat tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah dan keesaan Allah. Orang-orang yang demikian akan dapat mendengar dan melihat dengan sejelas-jelas azab yang mengerikan yang disediakan untuk mereka pada hari akhirat. Ha, pada tu dia iyalah kita kata apa dia? Hari yang tidak ada faedah, penyesalan pada saat itu nak menyesal buat apa lagi? Kan masa sudah tamat. Tengok ayat yang ke-39. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ Habislah kita cerita tentang keadaan mereka terhadap Nabi Isa maka ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya beri amaran kepada semua makhluk yang ada di atas dunia ini dari saat kedatangan Nabi sampai kepada hari kiamat. Apa amaran dia? Dan berilah amaran wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umat manusia seluruhnya tentang hari penyesalan. Dia panggil Yaumal Hasrah. Yaumal Hasrati dengan makna hari penyesalan tengok nota 812 iaitu hari kiamat orang-orang yang tidak beriman dan jahat amalnya akan menyesal pada hari itu setelah dihisap dan menerima azab kita kata wal iazbillah kita minta berlindung dengan Allah taala daripada penyesalan yang tidak berfaedah pada saat itu kalau kita nak menyesal kita menyesal sekarang sebelum kematian sebelum datangnya ajal kita menyesal dengan dosa-dosa kita yang lepas, kita menyesal dengan perbuatan kita yang lalu, kita menyesal dengan perkara-perkara yang boleh memberi manfaat kepada kita di dunia sebelum kita pergi ke akhirat. Maka pada saat itu tak ada faedah lagi lah, tidak ada faedah, penyesalan yang tidak berfaedah. Hmm, Masya Allah. Tengoklah ini wa anzirhum yawmal hasrah Sekarang kalau kamu nak menyesal, kalau kamu nak dengar kata. Kamu nak yutan balik kepada jalan yang benar? Le ni. Nah, bahasa Kelantan kata le ni mana sekarang? Iz qudiyal amru. Oh, tengok. Iz qudiyal amru iaitu hari diselesaikan perbicaraan perkara masing-masing. Mana di akhirat esok akan dibicarakan semua perkara yang kita buat di atas dunia. Sama ada yang baik, kita kata Alhamdulillah melakukan yang buruk kita kata inna na'udzubillah kita minta perlindungan Allah azza wajalla maka wahum fi ghaflatin wahum la yu'minun pada masa mereka engkar di dunia ini berada dalam kelalaian serta mereka pula tidak mahu beriman mu dulu apa nak buat tengok para jemaah sekalian ketika menafsirkan ayat iz qudiyal amru ketika diselesaikan perbicaraan. Maknanya apabila dibicarakan semua makhluk, orang, -orang mukmin masuk dalam syurga, kata belaka, Allah maja'ana min ahlil jannah, Ya Allah jadikan kami, keluarga kami, orang-orang yang kami sayangi, ahli syurga. Wa yadukhulul kafirunan nar, dan puak-puak kapi masuk dalam raka wal'iyazubillah. Ketika itu, dibawa mati. Ah, mati datang. Tengok hadis panjang hadis ni Hadis ini daripada Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari wal Lafzulahu dan juga dikeluarkan oleh Imam Muslim. Yuta bil mauti kahai kabshin amlah. Allahu Akbar. Bila Ali surga, dua alam surga, kita minta kita dalam surga, insya Allah Alin raka duduk raka Kita kata na'uz bilah Allahumma ajirna nar Kita tak mau. Kemudian Dibawanya Maut Mati sendiri itu Dijadikan seperti seekor kibas Yang besar Kabsun amlah Besar Fayunadi munadin Maka adalah malaikat yang berseru Ya ahlal jannah Wahai penduduk syurga Fayasyra ibun Masing-masing menjenguk kepala Jenguk Ya kami Wayanzurun zurun Dia tengok Apa ni suara panggil ni Fayaqul hal ta'rifun haza Eh kamu semua ahli syurga Mu kenal ni Kenal ni Kibah yang besar ni Kenal Tengok Oh Naam Ali Syurga kata, ya, hazal maut, inilah mati yang jumpa kami dulu oh, maknanya sebab kita dah jumpa dengan mati kita pun kena mati sekarang ni kita tak kenal lagi sebab kita belum jumpa kita minta Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam sehat dalam beribadat dan mati kita dengan husnul khatimah kemudian dipanggil ya ahlan nar wahai penduduk neraka pun aku jenguk kepala ah, apa ni dia pun tanya hal ta'rifun mu kenal ni ya kunam Hazihi al-maut hazal maut ni mati. Oh sukalah dia ingat ke nak mati. Keselah ahli syurga tengok, ahli neraka tengok bahu, kemudian disembelihnya mati. Summa yaqul kemudian malaikat pun kata ya ahlal jannah wahai ahli syurga khuludun fala maut kekal kamu dalam dalam syurga tak akan mati-mati lagi mati sudah tidak ada mati sudah mati wa ya ahlan nar eh ahli neraka khulud fala maut duduk dalam neraka tak akan mati lagi kamu azab setara mana pun tak mati kemudian nabi kita baca ayat ni ayat ini ayat 39 ni wa anzirhum yawmal hasrati iz qudiyal amru wa fi ghaflah mana dalam mereka lupa ahli dunia wahum la yu'minun mereka tak beriman hari ini mereka tengok dengan mata sendiri tengok dengan kepala dia sendiri ada depan mata dia al haq wal batil dan mati juga di sembelih Allahu akbar hadis dalam bukhari satu lagi hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma nabi kata apa sama, cerita sama cuma di akhir ayat di akhir hadis Fayazdadu ahlul jannati farhan ila farhim. Ketika itu ahli syurga bertambah gembira. Happy sangat-sangat. Mereka dah gembira. Tapi dengan kedatangan mati sudah disemelih. Lagi gembira. Sebab apa dia gembira? Sebab mereka kekal dalam syurga. Allahu Akbar. Wayazdadu ahlul nari huznan ila huznihim. Ahli neraka pula bertambahlah duka cita. Bertambahlah kesedihan kepada kesedihan yang sedia ada. Sebab apa? sebab mereka tak akan mati lagi wal iazubillah hadis ini eh, dikeluar juga oleh Imam Bukhari wa Muslim wal lafzulahu mana lafaz yang kedua ni daripada Muslim kita kata masya-Allah tabarakallah jadi orang oh, kafir cuma timbul sedikit perbincangan timbul sedikit perbincangan uh, kibas ataupun biri-biri tadi dibawa dan disembelih sambil ditengok oleh dua kumpulan kata Syekh Ibn Qayyim dalam kitab Hadil Arwah dia kata zalika haqiqatun la khayal wala tamsil peristiwa itu akan terjadi hakikat bukan khayal bukan bukan orang panggil lakonan lakonan tidak mana benda sungguh jadi ada setengah orang kata macam mana ni mati ni ardun satu sifat bukannya benda ha, macam mana nak sembelih kita mengatakan kuasa Allah Ta'ala mengatasi segala-galanya. Allah Ta'ala buat mati itu satu jenis sifat, ardun. Tapi dia juga boleh buat jadi satu, jadi satu jisim, satu jasad yang boleh disembelih. Itu di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Kerana itulah para jemaah sekalian. Perkara-perkara yang berlaku pada hari akhirat, kita jangan terlalu fikir dengan akal kita. Kita kena fikir dengan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Pasal itulah di dalam ayat yang kita baca dulu. Orang kafir berjalan di atas muka pada hari kiamat. Orang tanya, "Kaif ya Rasulullah? Mana boleh berjalan atas muka? Kita berjalan atas kaki." Nabi sallallahu alaihi wasallam jawapan yang cukup mantap. Nabi mengatakan, "Allah yang berkuasa menjadikan mereka berjalan atas kaki, Allah yang sama yang berkuasa menjadikan mereka berjalan di atas muka." Wallahu alam itu kuasa Allah azza wajalla. Baik, sebagai penutup kepada ayat ini, kita dengan penuh keyakinan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beri keyakinan kepada umat dia. Tengok ayat 40. Inna nahnu narisul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Sesungguhnya kamilah yang mewarisi bumi dan sekalian makhluk yang ada di atasnya dan kepada kamilah mereka akan dikembalikan semua makhluk ini akan kembali kepada siapa kembali kepada Allah tengok nota 813 yakni janganlah engkau merasa duka cita wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap orang-orang kafir yang ingkar itu kerana kamilah yang menjadikan sekalian makhluk dan kamilah yang mewarisi bumi dan segala yang ada di atasnya setelah semua dibinasakan maknanya makhluk ni habis Allah Taala aku ambil balik bumi kosongkan bumi ni jadikan mahsyar ataupun kosong daripada puak kafir, kalah diberinya kekuasaan kepada umat Islam pada saat itu kita kata alhamdulillah jadi pada peringkat awalnya Allah Taala ambil bumi ini beri daripada orang kafir beri pada orang Islam dan pada hari kiamat dikosongkan bumi semua sekali bukit bukau sudah tidak ada bumi jadi sama tidak ada tanda pernah dihuni oleh orang maka disitulah terjadinya mahsyar tempat perhimpunan manusia Allahu akbar maka wa ilayna yurjaun Allah kata kepada kami lah kamu akan dikembalikan habislah kita semua akan dikembalikan kepada Allah azza wajalla dan kepada kamilah jua mereka akan dikembalikan untuk menerima balasan. Nah, ini kita kalau kita ingat balasan, Sebagaimana kita bangun daripada tidur. Kita dah baca, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami. Setelah kami mati sekejap, mati kecil, dia panggil tidur. Wa ilaihin nushur dan kepada Allah lah kita akan kembali. Manakala kita awal-awal pagi kita sedar kita akan dikembalikan kepada Allah. Kita akan pergi kepada Allah. Ketika itu, kita akan terasa... Takut Gerun Nak buat benda mungkar dan maksiat Sebab apa? Kita akan kembali kepada Allah Semua kita akan dihisap Semua kita akan dipersoalkan Dengan apa yang telah kita lakukan Allahu Akbar Jadi tamatlah perbincangan kita Sehingga ayat 40 Kita pergi kepada beberapa faedah kan? Bara faedah Mana apa setelah menceritakan tentang Nabi Isa Maka Allah Ta'ala perintah nabi sallallahu alaihi wasallam supaya wa anzirhum beri peringatan kepada mereka. Jadi kata al-inza di sini dengan makna al-i'lam bil-makhuf kamu kena beritahu ada benda yang menakutkan kita di hadapan di hadapan kita hidup ni iaitulah kita takut sebab semua kita akan berdepan dengan hisab, kita akan berdepan dengan kira-kira perhitungan di hadapan Allah azza wajalla. Maka uh, tadi saya dah sebut uh, di antara yang kedua faedah ilmiahnya Fawailu lilladzina kafaru Fakhtalaf al-Ahzab Bersisi pandangan Bapa Azab Fawailu lilladzina kafaru Celakalah bagi orang yang kafir Allah tak kata Fawailu lahum Celaka bagi mereka Supaya Dhamir itu kembali kepada Azab Yang mana? Yang kafir Itu dia panggil bahasa Lataiful Quran Ayat Al-Quran ini cukup uh, Cukup apa? Cukup halus Kesenian yang cukup tinggi itu nama dia al-i'jazul qur'an al-quran itu melemahkan orang lain daripada nak tiru, nak tiru dia. Baik. Uh, yang ketiga, pawailul ladzina kafaru mimashhari yaumin azim. Celakalah bagi puak-puak kopi daripada perkara besar yang akan berlaku. Ayat ini juga menjadi amaran janji seksa yang cukup dahsyat bagi orang yang berdusta ke atas Allah. Dan mereka-mereka ciptaan Dia kata Allah ada anak lah Macam-macam dia kata kan Maka kita mengatakan ini satu benda yang besar Cuma Allah Azza wa Jalla Hikmat yang diberi Diberi tempuh kepada orang jahat Diberi tempuh kepada orang baik Orang jahat supaya mereka kembali Orang yang baik diberi tempuh Supaya mereka menambahkan kebaikan Kita kata Alhamdulillah Kalau kita di sebelah Sebelah kumpulan yang baik dalam hadis yang dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim, Nabi kata, Inna Allah la lil zalim. Allah Ta'ala bagi tempoh kepada orang zalim. Hatta iza ja, hatta iza akhazaw lam yuflithu. Bila Allah Ta'ala nak ambil tindakan, tak akan terlepas. Orang zalim tidak akan terlepas. Kemudian Nabi kita salam baca ayat Quran, surah Tuhud ayat 102. Wa kathalika akhzu rabbika iza akhazal qura wahya zalimah. Inna akhdahu alimun syadid uh, Hadis ini dikeluarkan oleh Bukhari dan Muslim Daripada hadis Abi Musa al-Ash'ari Ada lagi satu hadis Yang dikeluarkan juga oleh Bukhari dan Muslim uh, Daripada hadis Abi Musa juga Nabi kata apa? Ma ahadun asbara Ala azan sami'ahu Allah." Tidak ada siapa yang lebih sabar Mendengar orang yang menyakiti terhadap dia lebih daripada Allah Azza wa Jalla. Bagaimana? Yad'una lahul walad. Mereka dakwa Tuhan ada anak. Mereka dakwa Tuhan salisu salasa, salah satu daripada tiga. Mereka kata macam-macam kepada Allah. Summa yu'afihum wa yarzuquhum. Allah Taala beri keselamatan kepada mereka dan beri rezeki. Lagi kafir, lagi besar dia punya pangkat bisnes dia lagi tinggi lagi lagi hebat kan kita kata hadis ni maka itu yang disebut oleh oleh para ulama tentang bagaimana Allah azza wajalla beri tempoh kepada orang kafir lagi kafir lagi boleh makan lagi besar dia punya kedudukan para jemaah sekalian kita jangan sedar hati. semua benda yang Allah Ta'ala beri atas dunia ini Sama ada satu ujian kepada kita Ataupun satu istidraj Tuhan nak suruh kita lagi lara dia beri kemewahan-kemewahan akhir sekali bila sampai waktu mati mati dalam keadaan su'ul khatimah wal'iyazubillah tamaklah episod kita beberapa siri tentang kisah Sayyidina Isa ibnu Maryam alaihi wa ala ummihi wa ala zakaria wa yahya wa ala nabiyina salatu wassalam insyaAllah dalam siri yang akan datang bermula ayat 41 kita akan berpindah kepada kisah Khalilur Rahman Wadhkur fil kitab Ibrahim Innahu kana siddiqan nabiya Iaitulah kisah Nabi Allah Ibrahim AS Kita berhenti di situ dulu Jumpa dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته